Nah, thank you tak korang. Semoga doa-doa korang tu kembali balik kepada anda, kan? Tak apalah. Sementara Mak Inah tunggu next meeting ni. Kadang-kadang kita kena tunjuk kita busy-busy sikit, dek. Barulah orang kata kita produktif. Produktif sangat. Kadang-kadang sibuk dengan menyibuk, kan? Adalah dua benda yang berlainan. Kan, kita kena faham. Kita sibuk buat something, suatu benda tu memberikan kita productivity, ataupun kita sibuk-sibuk sampai kita penat, kita tak boleh nak apa tu merugikan kita punya energy. Macam tu, dek, macam tu. Ya, yeah. Kadang-kadang kita terpaksa gunakan imaginasi kita untuk kita hilangkan rasa rindu tu. Yes, betul. So, lu tahu guys, masa Mak Imam besar dulu, mak saya meninggal masa saya kecil. So, saya kekurangan mother figure. And then, walaupun dalam proses kita remaja dan membesar tu semua, kan, ayah kita meninggal. So, kita kurang father figure. So, bila perasaan tu berlaku, setiap kali kita nak buat something, Mak Yu akan bayangkan parents Mak Yu tengok. Parents Mak Yu tengok. So, Mak Yu bayangkan macam tu. Ataupun Mak Yu punya persepsi, setiap orang yang kalau Mak Yu jumpa, Mak Yu akan set otak Mak Yu macam mereka ni budak kecil. Walaupun orang dah besar, kan, malah on marah Mak Yu, kan. Satu level untuk Mak Yu maafkan ni, Mak Yu akan pandang dia ni budak kecil lah. Sebab budak kecil je buat perangai macam ni, kan. Macam tu lah.